keras lagi. Selalu berlaku banjir. Terutama kawasan rumah saya, rumah abang tu, rumah anak buah belakang. Yang paling teruk lah kawasan sini. Jadi kita rasa macam satu tekanan lah pada kita kan, pada saya punya keluarga semua. Sebab setiap kali bila banjir, kita nak kena bersihkan yang pertama. Lepas tu barang-barang banyak rosak. Nak kena pindahkan dalam masa banjir tu, nak kena pindahkan. Yang sempat kita dapat naikkanlah ke rumah atas kan. Yang tak sempat tu memang habislah. Jadi kita pun kalau boleh, kita dah mengadu dengan pihak JPS, JKR. Dia orang ada juga datang. Bukan tak datang, ada juga datang. Tapi tindakan tak ada. Kalau tengok sebelah tu, sungai, anak kata sungai kan, tapi tak macam sungai. Macam parit sebelah tu, kambus, sampah sarap banyak, ni apa, rumput-rumput dah naik. Jadi air tak dapat keluar. Kemudian dia punya air nak keluar ke sungai pun tersekat. JKR semua jawab tak ada peruntukan. Kita orang marah lah kan, macam mana tak ada peruntukan. Kenalah cari kan, tolong rakyat ni. Sampai kita dah hilang akal lah. Kita nak pindah, tak ada tanah lain, tak ada rumah lain. Kita nak repair, kalau repair pun kena belanja tinggi. Lepas tu mesti banjir lagi. Sebab bila saliran dah tak betul, kita repair macam mana pun, naikkan tanah ke apa ke, tetap akan kena banjir. Sebab air tak lepas. Yang paling teruk tahun lepas lah, sampai sekarang. Dulu-dulu ada lah, tapi dulu masa budak ni kecil-kecil lah. Maksudnya dah 20 tahun lah. 20 tahun. Lepas dah lama tak banjir. Dia janji nak dalangkan air tu masa kita, tahun yang bulan 12 hari tu kita orang dah bising-bising. Adalah dia orang korek. Tapi tak boleh lepas juga, dia korek. Selang berapa bulan dia sembak balik. Kemudian korek dah kat sini, air nak lalu ke sebelah sana tak boleh juga. Bila sungai ni daripada Jasin sekali lah. Betul tak? Daripada Jasin Bistari. Daripada Jasin Bistari. Jasin Bistari pun dah naik kan, kawasan Maidin apa semua tu. Semua ke sini air. So bila air tu sampai sini, air kita pula daripada sini pergi sini. So dia bertemu dekat sini. Kita tu yang jadi mangsa. Overflow balik, dia backflow balik. Dia patah balik ke belakang. Tempatnya air dia tak lepas. Ada pernah naik lagi. Saya tadi pun buang sampah kat sana, kat sungai, kawasan sungai. Dia punya tong sampah tu. So tengok air pun termenung. Itu pun dah dalam sungai belah belakang rumah kedai. Belakang rumah kedai ni ada sungai. Saya pun duduk, bukan duduk pada masa sini, saya kerja Kelang lah. Kerja Kelang, duduk Kajang. So ada sekali tu cuti, memang kebetulan cuti. Raya tahun lepas ya? Raya puasa. Tahun ni? Tahun lepas. Tahun ni ya? Tahun ni pun banjir juga. Raya puasa tahun ni. Memang saya nak balik ke sana. Bulan 5. Tak jadi nak balik. Sebab kan banjir. Raya puasa ke saya? Raya puasa raya gaji ya? Puasa? Raya puasa. Selang berapa hari raya? 4 hari? Tengah raya nak balik dah nak kembali bekerja lah. Bila kembali kerja, dah cuti tak lah. Boleh. Tak boleh nak balik, continue cuti lah. Emergency lah. Maksudnya apa? Jadi terpulau lah, tak boleh keluar? Bukan saya tak boleh keluar. Takkan nak tinggal rumah macam ni? Mak air mak dalam. Adik. Tapi siapa nak kemas? Saya tu kita ada geng-geng baju merah sana. Satu. Satu ke? Ini PAS, orang PAS. Gerakan PAS kan? Unit amal. Unit amal. Yang baru ni. Baru ni pada ke? Hari yang dulu buat. Sekejap je. Dulu sekejap. Dia dapat buat depan je. Yang sekarang ni dia tolonglah sampai dalam. Tapi kita kena buat juga lepas tu. Tak boleh harap dia orang. Sebab dia orang buat sekali jalan. Lepas tu lumpur tahulah kan? Susah nak hilang. Dan dia minta tolong kali. Minta tu je lah jabatan pengait JPS lah, JPS, JKR, and then agensi alam sekitar DOE. Tengok balik lah kawasan-kawasan ni. Sebab kita ada kawasan construction, by right DOE ambil tanggungjawab dia. Tapi bila saya komplain melalui online, DOE kata bukan tanggungjawab dia, alam sekitar punya, Department of Environment. Saya pun kerja construction, saya tahulah. Dia tak boleh nak lepas tangan lah DOE. Dia tak boleh nak lepaskan kepada JKR. Sebab DOE
kalau katakanlah ada non compliance, tak ada, dia ada kesalahan yang construction ni buat, dia tak jaga dia punya waste apa semua tu, pengairan pun dia tak ada jaga, temporary drainage, dia punya seed trap, dia punya containment apa semua tu lah, untuk untuk halang barang-barang construction masuk ke dalam site, baik masuk ke kawasan sungai ataupun parit yang melibatkan alam sekitar. By right, dia kena ambil tanggungjawab. Kalau dari sini pun nanti cik boleh tengok kan banyak. Tapi kita terkilan lah bila bila saya sendiri orang construction, DOE kata bukan tanggungjawab dia. So itu pun terkilan lah. By right, saya punya site pun kalau dia ada banjir sikit pun dia orang dah bising. So apatah yang banjir teruk. Kena duduk, kena bukan duduk lah, bukan duduk, turun padang sama agensi JKR, DOE, JPS, wakil rakyat, penduduk. Lepas tu ambil tindakan. Yes. Dengan depan lawat-lawat, balik diam. Habis kita tanya, tak ada peruntukan. Dia sakit hati tau. Dia kata tak ada peruntukan. Macam mana tak ada peruntukan? Boleh kerajaan kena dia cari kan? Bukan kata rumah saya je kena. Rumah yang bawah-bawah sana pun kena juga tanah rendah.